Saya dapat laporan daripada belakang. Dapat macam ni. Pasal dia bila main. Itu salah satu motivasi ya noh. Ha. Kali koyak, mental koyak ah. Ha, okey, alright. Ready, pakai pemain. Ya, dah. Turun jam ni. Ha? Eh. Tadi yang kata nak lari. Tadinya kami lari daripada bawah tak berhenti. Tu sampai. Ya Cik Kere, apa perasaan anda Cik Kere? Alhamdulillah. Tak boleh tengok tangan orang penat. Penat. Penat dari kaki. InsyaAllah saya pesan dia lagi. Buat lagi.